Hello. Ah. Ika, kau nak dengar skrip cerita hantu acik tak? Apa? Okey, kau bayangkan perempuan ni dia tengah gosok baju kat ruang tamu. Ha? Tiba-tiba dia bau benda wangi dan dia rasa macam ada orang tengok dia. Ha? Dia tengok kiri kanan, kiri kanan, tak ada apa-apa. Ha? Rupanya kat luar ada hantu tengah tengok dia. Ha? Ah, tapi perempuan tu kat dalam rumah dia tak nampak tahu hantu tu tengah tengok dia. Tapi dia tetap rasa macam ada orang tengah tengok dia. Dan dia pun mula takut. Lepas tu, masa dia nak masuk bilik je, tiba-tiba dia ternampak hantu kat tingkap tau. Ha? Ha, dia terkejut lah. Lepas tu, dia tengok hantu. Hantu tengok dia balik. Dia tengok hantu. Hantu tengok dia balik. Dia tengok hantu. Hantu tengok dia balik. Tiba-tiba, hantu tu mata dia berkedip tau. Perempuan tu cakap, ha, kau kalah. Rupanya dia orang lawan main mata. Dia lawan mata dengan hantu.